Tapak pelupusan sampah seluas 0.2 hektar di Lubuk Jong, Pasir Mas, Kelantan dilaporkan terbakar kira-kira jam 9.40 malam semalam. Kawasan berkenaan dikendalikan Majlis Daerah Pasir Mas, MDPM, bagaimanapun tidak melibatkan kawasan perumahan penduduk. Dalam satu kenyataan, Komando Operasi Pegawai Bomba dan Penyelamat Pasir Mas, Adnan Muhammad Juri berkata, sebaik menerima panggilan, 12 anggota termasuk pegawai bergegas ke lokasi kejadian. Sebaik tiba, anggota bomba mendapati kawasan tapak pelupusan itu sedang terbakar. Bagaimanapun, pihak MDPM sudah membuat parit lebih awal untuk mengawal kebakaran daripada terus merebak. Kerja-kerja pemadaman dijangka mengambil tempoh kira-kira 2 hingga 3 hari. Ketika ini, pemantauan dibantu unit drone Jabatan Bomba Negeri. Punca kebakaran dalam siasatan.